بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين نويت التعلم والتعليم نويت التذكر والتذكر نويت النفع والانتفع نويت الإفادة والاستفادة نويت الحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله wa du'a ila al-huda ibtira'an fi mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala allahumma fakkihna fi al-din wa 'allimna al-ta'wil ba' kita sambung pengajian kita yang lepas pada kitab membahaskan kitab Taqribul Ikhwan karangan Ayah dia Sekam di dalam membicarakan ilmu tauhid. Baik. Kata musannif Rahimahullah taala wa nafa'na bihi wa bi Kata Musnif Rahimahullah Taala, "Wanfa'na bihi, wabi'ulumhi fi al-darin amin." Hendaknya Saudara-saudaraku ketahui Bahawasanya Bergala dan menyakuk Umpamanya Itu berat belaka-belaka Akan tetapi Bila kita pandang kepada akhir Iaitu sedang kita pada masa buah maka dengan pandangan itulah kita tahu kata pekerjaan-pekerjaan itu mesti dihadapkan. Baik. Setelah kita membicarakan tentang uh, muqaddimah bagi kitab Takribul Ikhwan ini, kemudian uh, Musanif uh, ingin menasihati kepada saudara-saudaranya ataupun kepada uh, pelajar-pelajarnya ataupun kepada para pembaca kitab ini beberapa nasihat yang mana nasihat ini sangat penting ya, bagi seorang yang salik kepada Allah Subhanahu Wa Taala di dalam menjalani jalan takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kata musannif, Hendaknya saudara-saudaraku ketahui Bahawasanya bergal Bergal ini maknanya menanam Ataupun bercucuk tanam Dan menyaku Menyaku ni Menyangkul Umpamanya itu berat belaka-belaka Akan tetapi Bila kita pandang kepada akhir eh, Maknanya Dalam kita berusaha membuat sesuatu perkara Kemudian Kenapa kita sanggup untuk berusaha melakukan sesuatu perkara? Kerana apa? Kerana kita pandang masa depan, Yakni kita nampak apakah tujuan daripada usaha kita pada hari ini. Ini hasilnya. Okay. Itu maksud Musa Nif kata pandang kepada akhir, yaitu senang kita pada masa buah. Maka dengan pandangan itulah kita tahu kata pekerjaan itu mesti dihadapkan. Ya? Jadi ya, bila mana kita bercita-cita untuk melakukan sesuatu usaha, ya, maka itu berlaku setelah kita melihat apakah hasil yang akan berlaku. Mungkin lima tahun akan datang, mungkin satu tahun akan datang, ataupun sepuluh tahun akan datang. Maka dengan sebab itu kita sanggup untuk uh, bekerja keras untuk mencapai sesuatu. Maksud. ya. Baik. Walaupun berat, apa? Ya, Walaupun usaha tu kita rasa berat, tetapi kita sanggup untuk buat. Sebab apa? Sebab kita melihat kepada matlamat perkara tersebut. Kerana manfaatnya bagi kita sendiri. Ya, kerana kita yang besok akan mendapat manfaat daripada usaha tersebut. Ya, hasil dia tu. Ya. Kalau seseorang ditanam pokok durian hari ni ya, maka dia tak expect ya dia akan dapat hasilnya tahun depan. Tetapi mungkin uh, hasilnya itu akan didapati setelah 5 tahun, 7 tahun, ya, 10 tahun akan datang. Ya. Tetapi kenapa dia sanggup untuk bercucuk tanam pada hari ini? Kerana dia melihat kepada hasilnya. Ya. Baik. Ya, begitu juga orang ya hari ini sanggup ya bersusah payah untuk belajar. Ya, kerana dia melihat kepada masa depan ya, uh, Ambil ha, Masuk universiti ya, Ambil degree Master, PhD Kenapa semua tu? Ya, kerana apa? Kerana dia melihat ya, 5 tahun akan datang 10 tahun akan datang ya, Mungkin dia akan bergelar doktor Dan dia akan mendapatkan pekerjaan yang baik Maka itu Kerana dia melihat kepada hasil Maka dia sanggup berusaha payah untuk ya, Mencapai Degree dia Ataupun master Ataupun PhD Macam tu Bila mana seseorang itu Sanggup berpenat lelah Di dalam melakukan sebuah usaha Maka sesalah bagi mereka-mereka yang malas pada ketika musim buah. Okay. maknanya bila dah nampak orang lain dah ada hasil, ketika itu barulah orang yang tidak berusaha dia akan menyesal, kenapalah dulu aku 5 tahun, 10 tahun yang lepas aku tak buat. Ha tu dia. Ya. Okay. Bila nampak orang lain dah ada hasil, waktu tu baru dia akan rasa menyesal. Okay. Ha, dulu tak nak buat. Okay. tapi bila nampak hasil orang lain berjaya, ketika itu barulah dia ada rasa menyesal dalam hati dia. maka sesallah bagi mereka yang malas. Pada ketika musim buah, maka ini misalnya bagi semata-mata pekerjaan yang kita nak buat belanja di atas wakaf. Atau di atas danga juga. Ya, eh, wakaf ni macam tempat perhentian. Ya. Eh, maknanya, maksud wakaf di sini, ini kinayah kepada perkara-perkara dunia. Eh, kinayah kepada eh, Dunia ini adalah tempat sementara saja. Kita singgah. Eh, tempat singgahan sem semata-mata. Ya. Yeah. Maknanya hmm. satu hari nanti kita akan tinggalkan tempat ini. Yeah. Serta dapat pula dikerjakan pada kadi yang lain. Selama tidak habis umur kita. Ya. Yeah. maknanya kalau kita tengok orang lain dah ada hasil, ya, yeah. mereka dah buat 5 tahun lepas. Kemudian, kita nampak hasil tadi, maka kita pun nak buat. Eh, maknanya, selama, mas, selama mana kita masih ada umur untuk kita bertindak, selagi itu kita boleh untuk berusaha untuk bertindak, melakukan, eh, menyampaikan kepada matlamat itu. Eh, ada pun, tengok Atta Musanif, ada pun pekerjaan amal ibadat sembahyang, puasa, umpamanya ini, maka tertutuplah pintunya, dengan sampai nyawa kita pada batang halkum ya yakni dari sudut nisbah kepada perkara akhirat yakni perkara yang akan kekal abadi maka seperti amalan puasa solat zakat haji ya itu akan tertutup dengan sebab sampainya nyawa kita pada batang halkum kita ya Tertutuplah pintunya okay. Yang ni tertutup pintu apa? Pintu taubat seseorang okay. Maknanya Dia tak ada masa dah untuk berusaha Maknanya Di situlah Maknanya kalau dia tak bertaubat daripada dosa dia Dia akan Dia kena bersedia untuk Menghadapi di akhirat nanti okay. Jadi uh, Pintu taubat itu dia terbahagi kepada dua pintu am dengan pintu khas ya pintu taubat khas itu ketika mana seseorang itu sampai nyawa di di di, di halqum ya sampai nyawanya di batang halqum ya. itu adalah pintu terakhir bagi seseorang ya. di dalam bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala ada pintu umum itu apabila terbitnya matahari pada pihak sebelah barat ya ia ini tanda-tanda besar kiamat Ia Ketika itu Tertutuplah pintu semua orang ya Daripada bertaubat Dan disitulah baru Kita nyata bahawasanya Nasihat-nasihat guru-guru itu betul Betul Jadi Waktu itu baru kita akan sedar Eh Dulu guru aku dah nasihat Eh, tapi aku tak nak dengar dulu ha, ya ni biasa manusia tu macam tu kan ha. ya. Ya. benar kata-kata guru aku dulu tapi aku tak ikut ya. itu salah aku ya. Ya. jadi kat situ baru kita tersedar nasihat guru-guru kita tu ya. maka adakah pada ketika itu dapat minta hantar balik ke dunia supaya beramal maka tidak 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 ha, baca macam tu ya okay. ha. kan dia, dia maka tidak dua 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 ha, tu maknanya baca maka tidak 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 ya ha, yeah. uh, di dalam al-Quran Allah Taala sebut apa uh, dalam surah uh, as-sajdah Allah kata walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim rabbana abas rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal na salihah inna muqinun apa Allah kata? Ketika mana kamu melihat orang-orang yang melakukan dosa, mereka itu menundukkan kepala di depan Allah Subhanahu Wa Taala, maka mereka berkata, "Ya Allah, kami telah lihat, kami telah dengar, maka kembalikanlah kami ini ke dunia semula supaya kami nak beramal soleh." Ya. Kenapa? Ketika itu mereka sudah mereka kata kami dah yakin. Ya. Kenapa? Kenapa azab tu dah nampak depan mata pada hari akhirat ketika itu baru mereka kata ya ya Allah kembalikan balik farjatna na'mal salihah inna muqinun ya ya Allah kembalikan balik kami ke dunia maka sesungguhnya kami telah yakin maka adakah seseorang itu akan dapat kembali ke dunia semula maka tidak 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 ya hanyalah tetap berjumpa dengan balasan amal yang baik bagi yang beramal baik. Dan yang jahat bagi yang beramal jahat. Ya? Ini orang yang melakukan kebaikan, dia akan mendapatkan balasan kebaikan. Dan orang yang beramal dengan amalan jahat, maka dia akan mendapatkan amalan yang jahat. Ya? Sebagaimana firman Allah Ta'ala, لَهَا مَا كَسَبَتْ وَعَلَيْهَا مَكْ تَسَبَتْ ya? Bagi orang yang berusaha baik, dia akan mendapat pahala uh, balasan yang baik. Bagi orang yang melakukan kejahatan, Ya, keburukan maka dia akan mendapatkan balasan di atas keburukan yang dilakukan. Begitu juga firman Allah Subhanahu Allah taala Allah taala sebut wa may ya'mal mithqala berbuat khairan yarah wa may ya'mal mithqala baik, berbuat perbuatan dan di situ juga yang jalanan surat kiriman yang kita nak suruh anak beranak bersedekah dan berbaca-baca kepada kita. Ya? Yeah. Ketika itu, maknanya setelah kita mati, ya, yeah, tak ada masa lagi untuk kita berpesan kepada anak kita. Ya? Yeah. Untuk apa? Untuk bersedekah bagi pihak kita. Ataupun berbaca, yang ini menyedekahkan bacaan-bacaan Quran kepada anak-anak kita ataupun zikir. Ya? Yeah. Ketika itu tak ada masa dah, tertutup. Ya? Yeah. Sebab itu, kalau kita nak berpesan itu berpesan sebelum daripada waktu mati kita ya ajarkan anak kita didik anak kita elok elok ya dengan ajaran ahli sunnah wal jamaah ya supaya dia faham ya tahlil talqin ya, bacaan yasin itu uh, sampai pahalanya kepada si mati ya, bagaimana kalau anak kita sudah ya, terpengaruh dengan fahaman-fahaman wahabi yang mengatakan bahawa eh pahala bacaan Quran itu tidak sampai kepada si mati maka tentu mereka tidak akan beramal ya eh, untuk menyedekahkan eh, Fatihah ataupun bacaan bacaan Al-Quran kepada kita besok di hari kiamat eh besok setelah kita mati ya eh. maka sebab itu ya eh, ketika kita hidup ini ya eh, beramallah eh, dan juga eh berpesan kepada anak-anak kita supaya ya eh, besok eh, kalau kita mati ya eh, dengan ajaran-ajaran ahli sunnah wal jamaah, ya, sebagaimana amalan para ulama kita, ya, sering menyedekahkan apa, tahlil ya, Fatihah ataupun bacaan yasin malam Jumaat ya, kepada orang-orang ya, yang telah ya, mati. Ya, kata Nabi saw. Jika mati ibnu Adam in kutaa amaluhu illa min thalath. Ya, apabila seseorang itu dia mati, maka ini terputus amalannya melainkan tiga perkara. Apa dia? Yang pertama Nabi sebut dengan uh, sedaqatin jariyah. Okey, sedekah jariyah. Ya. Okay. Yang kedua ialah uh, al-ilmu yuntafa'u bihi. Ya, okay. ilmu yang dimanfaatkan. Okey. Okay. Sedekah jariyah itu mungkin ini uh, dengan sebab kita banyak uh, suka memberikan sumbangan ya uh, kepada pondok, kepada madrasah, kepada masjid ya maka dengan sebab uh, wakaf yang kita lakukan ya ataupun kita ada bina sebuah masjid ataupun ya uh, rumah ya untuk uh, untuk ahli-ahli ilmu ya maka itu adalah bahagian kita besok uh, setelah daripada kita mati ya uh, ataupun ilmu yang dimanfaatkan dengannya ya sama ada seseorang itu dengan sebab dia mengajar ya kemudian dirakam kemudian dimasukkan dalam YouTube Besok dia mati, orang ambil manfaat daripada uh, pengajian tersebut, maka itu adalah uh, amalan yang tidak terputus pada hari setelah kematiannya. Begitu juga ya, seseorang dia mengarang kitab, maka orang mengambil manfaat daripada ilmu-ilmu yang dikarang di dalam kitab, maka itu juga adalah ilmu yang tidak ter uh, amalan yang tidak terputus eh, setelah matinya seseorang, ya. ataupun dengan sebab dia mengajarkan ilmu kepada orang lain kemudian orang yang eh murid itu mengajarkan kepada orang lain maka guru itu mati maka dengan sebab murid itu mengajarkan ilmu kepada orang lain maka guru yang mati itu pun mendapat manfaat daripada eh, ilmu yang telah diajarkan kepada muridnya dan kemudian muridnya menyebarkan ilmu itu kepada orang lain ya atau waladin waladin salihin yad'u lahu ya kata nabi sallallahu eh, alaihi wasallam aidil eh, lam rawahu muslim eh, ataupun doa anak yang soleh ya doa anak yang soleh itu tidak eh, terputus amalannya maknanya sampai doa tersebut kepada eh, mak bapaknya ya baik Dan di situ juga tertutup jalanan surat kiriman uh, Sudah Maka kisahlah orang-orang itu daripada mata-mata yang hidup eh, Maknanya apa maksud kisah Di sini uh, kata guru kami dulu maksud dia hilang Maknanya orang-orang orang-orang uh, yang orang-orang hidup setelah kita mati mereka ni tak kisah dah dengan mereka ni tak ambil peduli dah dengan kita ya yeah? uh, Maknanya kita akan ditinggalkan macam tu je ya? Yeah? Maka kita dengan amalan kita lah yeah? Dan dengan apa yang kita tinggalkan Tiga perkara tadi tadi Perkara tadi yang tidak terputus amalannya setelah matinya kita. Maka yang hidup itu pun bersedap-sedaplah dengan harta pusaka. Sementara hidup sehari dua, ya, yeah. Ini kinayah sehari dua ni bukan makna hidup secara hakikat sehari dua. Ini kinayah kepada hidup tu sementara. Eh, hidup kita nak bersedap-sedap dengan harta pusaka mak bapak kita, eh, dengan orang tua kita, itu kita bersedap tu sementara. Maknanya besok satu hari kita pun akan pergi. Ya. Yeah? Jadi kalau kita mati hari ni tanpa kita uh, melakukan amalan-amalan yang bermanfaat ataupun tiga perkara tadi yang tidak terputus amalannya setelah kita mati, hanya kita meninggalkan pusaka kepada anak-anak kita, maka kalau anak kita itu tidak terdidik dengan didikan yang baik, maka dia akan lara dengan harta kita. Maka tidak ada manfaat. Okay? Maka, apakah yang akan membantu kita pada hari akhirat besok? Maka akhirnya seperti yang dahulu juga ya, Iaitu Anak-anak itu pun macam tu juga ya. Jadi daripada keturunan kepada keturunan Terus macam tu ya. Hingga berlapis-lapis eh, Terus Hei Tuhanku janganlah menjadikan kami seperti ini Dan juga sekalian anak-anak cucu kami Amin ya Rabbal Alamin Ini doa Ini eh, doa daripada Musanif Hei saudara-saudaraku, kita semua telah yakin bahawasanya. Kesemua alam ini mengadakan dia oleh Tuhan yang satu jua. Jika perkara-perkara yang nampak bersabit dengan tukang-tukang umpamanya sekalipun. Ya. Yeah. Apa kata Musa Hanif di sini? Ya. Yeah. Dia kata apa? Kita ni dah yakin yeah, bahawa alam ini dia mempunyai Tuhan Ada zat yang mengadakan alam ini Ada Tuhan ini Ada pemilik bagi alam ini Walaupun ya, Walaupun kita nampak satu-satu perkara itu Dia ada tukang dia ya, Tukang kayu ya, Dia buat kayu papan ya, Rumah dia ada tukang rumah dia Besi, dia ada tukang besi dia. Ya. Yang buat kek, dia ada tukang buat kek dia chef macam tu ya, makanan ya. walaupun kita nampak dengan mata kepala kita di sana ada tukang tetapi tukang yang dimaksudkan di sini ialah tukang hakiki ya. Ha, ya. zat yang menjadikan itu yang menjadikan alam itu itu di situ maksudnya maksud hakiki ya. ada pun yang kita nampak di depan mata kita ini eh yeah? oh pakman tukang kayu oh ya yeah? pak zaid tukang besi ya yeah? uh, kemudian adam chef uh, yeah? Oh, ini semua tukang juga yeah? tetapi tukang majazi ya yeah? tukang majazi Kalau begitu kita-kita ini tentu perbuatan Tuhan itu juga. Okey, maknanya kalau setelah kita meyakini bahawasanya Allah ataupun ada Tuhan yang menjadikan alam ini, iaitu yani Tuhan yang benar-benar Tuhan pemilik alam ini, maka setiap walaupun adanya tukang kita nampak, ya, yeah, ada tukang besi, tukang emas, tukang tukang buat rumah dan sebagainya, maka kesemua perbuatan tukang-tukang itu semuanya berbalik kepada perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala Kalau begitu tidak patut sekali-kali kita derhaka kepadanya kepada Tuhan kerana orang yang derhaka kepada kerajaan atau kepada penghulu dan ketua kampung pun tak sempurna juga kedudukan di atas dunia padahal dunia ini sementara juga ya yeah. Maksudnya kata ya yeah, maknanya jangan kita tak patut kita derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala setelah kita mengetahui bahawa Allah itu adalah Tuhan bagi sekalian alam. Walaupun kita meyakini adanya tukang bagi setiap perkara itu secara majazi ya. Tetapi segala perbuatan-perbuatan tersebut ialah kembali kepada Tuhan yang hakiki, tukang yang hakiki. Ya. Cuba kita tengok di dunia ini, ya, bagaimana keadaan orang yang derhaka kepada ketua kampung, orang yang derhaka kepada pemimpin, orang yang derhaka kepada kerajaan maka hidup dia tak aman di dunia ini ya? maka apatah lagi orang yang derhaka kepada Tuhan sekalian alam, tukang yang hakiki yang melakukan segala perbuatan ya? tengok kata Musanif ya? padahal dunia ini sementara jua maka macam manalah nak dapat kesenangan bagi mereka yang derhaka kepada Tuhan yang ialah empunya dunia dan akhirat ya? Ha. Ya, bagaimana seseorang itu nak mendapatkan ke, ke, kebahagiaan dunia dan akhirat ya? kalau dia derhaka kepada ya, Tuhan sekalian alam maka kepada siapakah kita nak bertumpu ya? dan dengan apa bekalkah yang kita berharap di dalam perjalanan kita yang sangat jauh serta di dalam kampung tempat yang tak biasa lagi pergi iaitu di alam barzakh di dalam kubur. Ya. Di antara hidup dunia dengan dibangkitkan tubuh badan dan di, dengan dibangkitkan tubuh badan. Ya, maknanya. Ya, kalau kita hari ini kita derhaka kepada Allah Taala dan besok kita akan kembali Ini mati maka besok kepada siapa kita nak berharap ya yeah. kalau hari ini kita dah nampak padah akibat orang-orang yang derhaka kepada kerajaan kepada pemimpin kepada penghulu maka bagaimana kalau kita hari ini kita derhaka kepada penghulu kepada segala penghulu pemimpin kepada segala pemimpin bagaimana keadaan kita besok di hari akhirat kepada siapa kita nak minta tolong ya yeah. Allah ini nasihat ya, nasihat, nasihat bagi penuntut penuntut ilmu, ya. Sebab kadang-kadang penuntut ilmu ini lalai, ya, lalai. Walaupun menuntut ilmu, tetapi lalai, ya, lalai dalam hal-hal keduniaan. ya. Jadi di sini muhim, ya, penting, ya, bagi kita sebagai tolabah untuk mendengar nasihat daripada tuan guru, ya. Sebelum tuan guru masuk kepada perbahasan ilmu tauhid. Dan di padang mahsyar. Ya. Ha, esok kita akan pulang. Ya. Masuk ke dalam barzakh. Masuk ke dalam kubur. Kemudian kita akan pergi ke mahsyar. Ya. Jadi, tempat-tempat ni kita tak pernah pergi. Ya. Macam mana hari ni? Contoh, kita orang Malaysia. Satu hari kita pergi ke Mesir. Kita tak ada kawan. Ya. Kepada siapa kita nak minta tolong? Yeah. cuba kalau kita daripada Malaysia kita dah ada kawan yang mana kita selalu berbuat baik dengan dia ya yeah. besok bila kita sampai Mesir maka kita akan mudah untuk kita ber uh, berinteraksi bermuamalat dengan minta tolong dengan kawan kita tapi kalau kita orang Malaysia kita tak ada kawan kita tak kenal siapa pun di dalam uh, di, di di Mesir yeah. di di, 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 di sesuatu, sesuatu tempat yang baru tadi maka kepada siapa kita nak minta tolong yeah. begitu maksud ini di sini Uh, musannif ya, ayah di sekam rahimahullah taala membuatkan perumpamaan-perumpamaan uh, dunia dan juga akhirat ya. Uh, ya, sebenarnya kita dah nampak ya, dengan mata kepala kita apa yang berlaku di dunia maka begitulah uh, tuan musannif cuba untuk membuat perumpamaan itu begitu juga di hari akhirat nanti ya. tempat himpun sekalian manusia. Kerana periksa amalan dengan jalan menzuhirkan keadilan Tuhan dan meniti pula sirat. Ya? Okay. Jadi masyarakat itu tempat ya? Yeah, tempat berhimpunnya seluruh uh, manusia. Di situ akan di, kita ni akan dihisap ya? Yeah, satu persatu. Ya? Yeah. Ya? Yeah. Kerana Tuhan hendak menzuhirkan keadilan uh, Tuhan ya. ya jadi sebab itu uh, kita ni ya, kalau kalau Allah Taala itu dia benar-benar adil kepada kita maka tak masuk syurga kita ya ha, dia. ya, kalau Tuhan benar-benar adil eh, kepada setiap kelakuan kita eh jauh kita ni kita ya, masuk syurga sebab itu ya, para ulama mengatakan ya ahli-ahli sufi ya, seseorang itu kita ini masuk syurga dengan sebab rahmat Allah ya bukan dengan sebab keadilan Allah. Ya, kerana kalau hitungan Allah setiap satu amalan kita secaya, tak lepas kita, ya tak lepas. Ya. Dan meniti pula sirat jambatan yang dilentangkan di atas mulut api neraka yeah. Sirat ni ada banyak yeah, riwayat yeah. kalau kita buka dalam bab sam'iyat uh, kitab-kitab akidah yeah. uh, kita akan nampak uh, keadaan sirat ni uh, di atas pelbagai uh, kaifiat, yeah. cara yeah. Sirat ni dihalus seperti uh, rambut yeah. uh, sehelai rambut setajam pedang dan kemudian, ya, setengah ulama mengatakan ya, dia ni ada tiga bumbung. Ya. Setengah ulama kata dia naik asal mendata turun. Ya. Kemudian di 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 titian surat ni dia ada checkpoint. Ya, checkpoint di sini ada malaikat yang akan tunggu untuk tanya tentang solat. Di sini tanya tentang puasa. Di sini tanya tentang zakat ya, dan sebagainya. Ya. Yeah. Kemudian uh, orang yang berjalan di atas cityan sirat city itu bermacam-macam keadaan, ya, yeah. berbagai cara. Ya. Yeah. Ada yang laju seperti kilat halilintar. Ya, yeah. ada yang menaiki uh, apa? Yang berjalan, eh berlari. Ya, yeah. ada yang berjalan, ada yang uh, kepala kat bawah, kaki kat atas. Ada yang ya, yeah. berbagai cara. Ya. Yeah. Uh, jadi sewaktu so, ketika mana kita ambil wuduk okey basuh kaki uh, baca doa Allahumma thabbit qadamayya ala al al sirat yeah, ya Allah tetapkanlah kaki aku di atas titian sirat ha di doa Jadi, kena uh, ketika mana kita wuduk itu diajar untuk kita berdoa ya yeah, ha, antara doanya Allahumma sabbit qadamayya ala sirat okay. supaya kaki kita tak tergelincir daripada titian sirat kerana di bawah titian sirat itu neraka ya okay. jadi orang yang lepas daripada titian sirat maka dia akan ke syurga ya okay. Allahumma ja'alna minhum Maka beruntunglah mereka-mereka yang lepas. Ini lepas daripada titian seram. Kerana dipermasukkan di dalam syurga. Kebun yang ada di dalamnya. Segala yang dicita-cita. Kekal di dalamnya. Ya? Setengah ulama' kata. Nabi SAW. Mempunyai telaga kawthar. Ya? Setengah ulama' kata kawthar ini berada di di awal surat. setengah ulama kata di akhir surat. Ya, okay. wallahu alam. Uh, tapi saya tak ingat mana pendapat yang kuat. Ya, okay. yang, uh, pendapat yang kuat tak silap saja sebelum surat. Ya. Okay. Uh, jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tunggu umatnya di Telaga Kaosar. dan kemudian eh, di Telaga Kaosar tu dia petak. Dia empat segi, dia bukan bulat. Kemudian di situ ada banyak timba ya sehingga timba itu banyaknya seperti bintang di langit nak kata ya kemudian daripada satu bucu kepada satu bucu telaga kausar itu perjalanannya sebulan ya maknanya besar besar air telaga kausar itu ya manisnya seperti madu putihnya seperti susu dan orang yang minum daripada telaga kawthar, dia tidak akan haus selama-lamanya. Ya? Mudah-mudahan kita tergolong daripada orang yang dapat diberi minum oleh baginda Rasulullah SAW di telaga kawthar. Amin. Maka beruntunglah mereka-mereka yang lepas kerana dipermasukkan ke dalam syurga. Kebun yang ada di dalamnya segala cita-cita kekal di dalamnya selama-lama. Jadi okay. segala nikmat itu ada di dalam syurga. Yeah. Ha, syurga ni dia bukan macam dunia. Hari ini kalau kita makan uh, kalau makan banyak sangat nanti tak ter, terbuang air besar. Tak? Ya yeah, di syurga ni takde. Yeah, makanlah sepuas sepotnya nikmat yeah, dia menikmati apa yang ada di dalam syurga dia tak ada. Eh, dah makan banyak nanti nak terbuang air besar makan sambal lebih. Eh, sakit perut. Tak ada. Yeah? <laughs> itu dunia. Eh, adapun di akhirat semua makanan lazat makanlah sepuas-puasnya. Apa yang haram di dunia ini halal di akhirat nanti. Ya. Yeah? Ha. Nah, sebab tu yeah, uh, di dunia ni kena sabar. Eh, di dunia ni kena sabar. Yeah, uh, sapa ya yeah, uh, dengan hukum hakam yang Allah Taala uh, turunkan ke atas kita ya. Yeah. Dan muda selama-lama. Ya, yeah, uh, muda ya yeah, uh, orang yang masuk ke dalam syurga walaupun umurnya tua di dalam uh, ketika wafatnya tua tetapi ketika masuk di dalam syurga umurnya itu muda. dan sihat selama-lama dan kenyang selama-lama demikianlah ya? maka celakalah dan sehabis-habis azablah mereka yang tak lepas kerana jatuh ke dalam neraka ya? orang yang tak lepas daripada titian serat dia akan jatuh ke dalam api neraka wal iazubillah ya kita mohon lindung daripada Allah Subhanahu yang sangat-sangat nyala ya. Yakni api neraka itu. Ya? Disebutkan oleh para ulama. Dia asalnya ya, api neraka ni dia dibakar. Ya? Dia daripada warna merah, dia dibakar sampai dia jadi warna biru. Kemudian jadi satu kali bakaran ni seribu tahun sampai dia bertukar jadi warna biru. Kemudian, api biru tadi tu, dia dibakar lagi. Dibakar sampai warna putih. Seribu tahun. Kemudian, dibakar lagi sampai dia jadi warna hitam api dia. Ya, nak kata panas. Ya, api neraka ni. Api yang sangat-sangat nyala. Di dalamnya beberapa ular dan kala. Ya. Ini bukan ular macam kita tengok hari ni. Cikikik. Ini ya, ular, ular neraka yang besar ya. Dan kala Maka kita-kita yang Islam Yang menurut hukum Tuhan Kala ni kala jengking ya. Maka kita-kita yang Islam Yang menurut hukum Tuhan Tetaplah tidak jatuh ke dalamnya Melainkan mereka yang mensia sia-siakan umur dengan semata-mata berhadap kepada benda yang tidak berharga ya? ya ini kata musannif apa ya? kita kalau kita ni orang Islam orang yang taat kepada perintah Allah ya banyak melakukan perkara-perkara manfaat menjauhi perkara-perkara maksiat di dunia ini maka kita ini akan terselamat daripada jatuh ke dalam api neraka ya? berbeza dengan orang-orang yang dunia ini, mereka meninggalkan kewajipan-kewajipan di dunia eh, Tak semayang eh, Melakukan maksiat lagi, berzina lagi, berjudi lagi eh, Minum arak eh, dan sebagainya eh, Itu dia maksud-maksud Dan menurut nafsu Dan menurut nafsu dan hawanya Ini orang yang menurut hawa dan nafsu eh, eh, eh. Eh, Kalau dalam ilmu sufi tasawuf itu membahagikan nafsu itu kepada tujuh ya nafsu yang pertama ammarah yang kedua lawamah yang ketiga mutmain mulhamah yang keempat mutmainnah yang kelima radiyah yang keenam mardiyah yang ketujuh kamilah ya ha, ini dia tujuh martabat nafsu ini dibahaskan dalam ilmu tasawuf ya. Kalau orang yang nafsunya nafsu amarah. Ya, apa apa Allah Taala sebut inna nafsa la maratun bisu ya. Uh, nafsu amarah ini mereka ini akan orang yang nafsunya masih nafsu amarah. Diri dia tu sentiasa nak melakukan perkara maksiat dan dia melakukan perkara maksiat tanpa dia rasa salah di dalam melakukan maksiat itu orang nafsu amarah ya hari ini berjudi besok main perempuan uh, ya melakukan perkara sia-sia tak solat ya bayar zakat tak Ramadan tak puasa dia, dia tak rasa salah itu nafsu amarah jadi bila mana dia bina diri dia ini yani dia tarbiyah dengan dia belajar ataupun dia ditarbiah oleh guru maka akan naik makam nafsu dia itu kepada seterusnya ya yeah? daripada nafsu amarah kepada lawamah ya yeah? nafsu lawamah dia akan seseorang itu nafsu dia dia terdetik uh, dia, dia dia melakukan maksiat dalam keadaan dia tahu maksiat itu salah dia tahu, ya, itu salah Dan dia tak nak buat Tapi dia buat juga Kenapa? Kerana nafsu, nafsu dia tetap Tak kuat lagi ya, Nafsu dia masih belum, dia tak kuat lagi Untuk melawan nafsu dia Itu lawam ya, Kemudian, nafsu Mulhamah ya, Nafsu mulhamah ni ya, Orang yang sudah ada Dia dah sudah peringatan ya, Maknanya, bila dia nak buat maksiat Dia tarik diri dia balik bila nafsu dia nak buat maksiat, dia, dia, kawal diri dia. Ha, dia. Itu mulhamah. Ya, yeah. kemudian dan seterusnya mutmainna radiyah mardiyah dan kamilah ya. Yeah. dan berseronok-seronok dan bergalak bergalak ni bergurau ya yeah. bergurau ya. Yeah. orang yang ya, yeah, hidup dia buang masa ya. Yeah. belajar ilmu fardu ain tak nak dia ya, pergi semayang jemaah masjid tak nak baca Quran pun malas ya uh, pergi majlis ilmu pun tak nak ya uh, infakkan harta pun tak nak ya tak ada ya dia ya habiskan masa dia dengan duit dia ya. dapat gaji habis pergi shopping ya seronok bercuti dengan anak isteri ya. uh, tak pernah tak pernah fikir nak pergi Mekah Madinah ya uh, ini ujian, ya, itu ujian. Ya, keluarga, isteri kita, anak kita, harta kita itu ujian. Ya, itu ujian. Hingga tuanya. Ya, sampai tua macam tu. Ya, tak ada tak ada sifat insaf dalam diri. Ya. Itu kata guru, orang yang apa? Waktu muda ni dia lalai kalau umur 40 tu dia masih lagi tak sedar diri. Ha itu alamat tak baik. Ya, itu alamat mati dalam suul khatimah. Ya. Ha. tu kalau kita umur 40 tu itu umur limit. Maknanya itu adalah time untuk kita tinggalkan dunia tu dah mula kita tinggalkan sedikit-sedikit. Dah mula untuk fikir perkara-perkara akhirat ya datang majlis ilmu ya datang sembahyang jemaah ya baca al-Quran jaga ya buat amalan-amalan sunat tambahkan ya selalu berdamping dengan guru-guru ya para para asatizah ustaz-ustaz ya tuan guru ya, para ulama ya selalu masuk dalam majlis para ulama majlis maulidur rasul ya selalu lazimkan diri ya umur 40 tu kalau masih lagi lalai dengan motor lalai dengan perempuan, lalai dengan dunia, ya. Nak cari kereta baru, nak beli rumah baru, nak cari bini baru, ha, ya? Ini ya? itu alamat tak baik. itu alamat pengakhiran hidup seseorang tu tak baik. sebab kenapa? Kerana umur 40 ni sepatutnya seseorang itu akal dia sudah matang. Ya? Maximum maksimum seseorang itu akal dia matang pada umur 40. Maknanya kalau 40 dia masih tak mampu untuk berfikir Mana baik, mana buruk untuk akhir akhirat dia Itu Jaga-jaga ya? ha, Itu Hati-hati ya? ha. Baik Dan bawa matinya Di dalam hal tidak sedar Siapalah yang mengadakan langit bumi ya? Sampai mati Dia tak sedar dia eh, tak pernah ambil kisah siapakah Tuhan dia ya ha, tak pernah kisah tentang ya eh, apakah sifat-sifat kesempurnaan Allah tak nak tahu ya ha. dan barang yang di antara keduanya antara langit dan bumi maka jatuhlah orang itu ke dalam api neraka wal iyasu ya kalau kita baca-baca ayat-ayat macam ni dalam kitab ya kata guru sunat kita sebut wal iazubillah ya ini kita doa ya ha, sunat kita berdoa untuk diri kita ya kerana kita tak tahu hari akhir akhir hari kita bagaimana ya akhir hayat kita kita tak tahu bagaimana ya ha. sebab tu ya kita ni ya, jangan terlalu uh, sibuk untuk menghukum orang yang kita nampak hari ini Dia banyak melakukan maksiat Ya yeah. uh, yeah, Jangan yeah, Jangan uh, Lebih baik kita sibukkan diri kita dengan Melihat aib diri kita sendiri yeah, Daripada kita sibuk untuk mencari uh, Menghukum orang lain uh, Dengan perkara-perkara yang tak baik eh, Kerana kita tak tahu Mungkin besok Dia bertukar menjadi orang yang soleh Lebih soleh daripada kita Lebih alim daripada kita Kita tak tahu Ya yeah. uh, maka layaklah dengan dia kerana beberapa yang menasihat kepadanya layaklah dengan dia yakni orang yang apa tidak mendengar nasihat tadi dia itu layak untuk dijatuhkan ke dalam api neraka kenapa ya kerana beberapa yang menasihat kepadanya ya orang dah nasihat kepada dia di dalam dunia maka tidak suka kepada ambil pedulinya ya tapi dia tak ambil peduli dengan nasihat-nasihat orang Ya, datang ceramah tapi ustaz apa ya, para ustaz memberikan nasihat ya, tentang kehidupan dunia ya, berpada-pada bersederhana ya, tapi dia melampaui batas ya. maka tidak suka kepada ambil pedulinya hanya bersenda-senda dan menganyi yakni bermain-main ya, di sini bacaan dia menganyi ataupun saya tak pasti ya? ni orang Patani mungkin tahu ya. Ha. ya maksud menganyi di sini. Tapi kata guru lu, maksud dia bermain-main. Ya, ha. bersenda dan bermain. Dia atuf muradif, sama maksud dengan bersenda-senda. Sepanjang-panjang masanya. Serta mereka itu pula berkata jika kita tidak masuk maka kosonglah neraka Tuhan yang luas dia. ni kalau dia niat untuk bersenda-senda <tuh> maka itu adalah ya Tempatnya di neraka Ya yeah. Ya yeah, kan Allah Ta'ala kata sebut U'iddat lil kafirin Ya yeah. Neraka itu disediakan Telah disediakan Bagi orang-orang yang kafir Maka mereka kata apa Ya yeah. Orang-orang yang bersendir ni Eh kalau tak ada orang kafir Semua orang nak uh, Semua orang nak Islam Nanti kosonglah neraka Allah Haa ya yeah. Kemudian mereka pun Bermain-main Ya yeah. Mereka pun buat maksiat Ya yeah. Jatuh dalam kekufuran Supaya apa Supaya mereka supaya neraka Allah tu tak kosong itu dia tak boleh ya kita niat bersenda-senda dengan janji-janji Allah ni jangan ya bahaya maka orang itu kekal selama-lamanya wal iazubillah yakni jatuh kufur ya orang yang bersenda dengan perkataan-perkataan seperti ini Hei saudara-saudaraku, janganlah sekali-kali kamu pilih akan neraka di atas syurga dengan kamu pilih akan seronok dunia semata-mata pada masa yang sementara ini ya jadi jangan kita mendahulukan perkara-perkara yang membawa kita kepada neraka daripada syurga ya ha. jadi kan ada dua kita di dunia ni ada dua jalan sama ada kita pilih jalan nak ke syurga ataupun jalan ke neraka ketika mana kita ada pilihan Yeah. kita ada harta contohnya ya, yeah. tak kisah ada harta ataupun ada ilmu ataupun ada zuriat ada isteri dan sebagainya maka kita pilih ke mana kita nak bawa harta kita ke mana kita nak bawa ilmu kita ke mana kita nak bawa sijil kita jawatan kita adakah kita nak bawa ke jalan syurga ataupun ke jalan neraka setengah orang dia memilih jalan ke neraka kenapa kerana dia nak mungkin kerana dia nak untung banyak mungkin kerana dia nak jawatan cepat, mungkin kerana dia nakkan kehidupan mewah di dunia. Ya. Maka dengan jalan dia mengambil rasuah. Maka dengan jalan ya, uh, menjatuhkan orang lain, mengaibkan orang lain, memfitnah orang lain, maka dengan itu dia akan cepat untuk uh, mewah di dalam kehidupan dunia. Maka ini orang yang mendahulukan kehidupan menduh, mendahulukan neraka di atas syurga. Hei saudara-saudaraku. Dan redahlah kamu akan berat penat beramal dan susah payah dunia. Ya, Ya, memang dunia ni kena sabar, ya. Allah suruh sembahyang 5 lima, lima kali apa? Lima waktu sehari semalam. Ya, sabar. Allah suruh puasa Ramadan, sabar. Ya, sabar. Asalkan senang akhir di dalam syurga eh okay, tak apa biar kita susah di dunia ini ya yeah. kadang-kadang orang yang buat-buat kebaikan ni berat ujian dia ya yeah. uh, yang ni dia ditimpa dahlah apa dia dalam kebaikan kemudian ditimpa musibah lagi ya yeah. uh, jadi kadang-kadang orang mengata orang cakap apa ah ha, itulah buat lagi ya yeah. uh, itu tanda Allah Taala tak redha ta ah macam tu ya yeah. kadang-kadang itu tanda tak baik itu Orang akan cakap ya, Tak ya, Jangan ya, mana kita di atas jalan kebaikan Teruskan Walaupun kita ditimpa dengan beberapa musibah Ujian ya, Itulah jalan baginda Nabi SAW Dan para sahabat ya. Dalam Quran Allah Taala sebut apa Am hasibitum Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma walamma ya walamma ya, yatikum mathalul ladina min qablikum betul masadhum al-ba'sa wal-dharra wa zulzilu hatta yakul ar rasul wal-ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib ya. apa kata Allah ya. apakah kalian menyangka kalian akan masuk syurga ya, padahal orang-orang eh padahal kalian belum lagi mendapatkan ujian ya. sebagaimana orang-orang yang dahulu mereka itu ditimpa dengan ujian kesusahan kesakitan ya di, diancam oleh musuh ya sehingga rasul dan orang-orang yang beriman yang berada di samping rasul mereka berkata ya mata nasrullah bila kepertolongan Allah akan datang maka Allah kata apa ala inna nasrullah hikarib ya sesungguhnya pertolongan Allah taala itu hampir Ya, ya jadi Uh, ini disebut oleh uh, Syekh Muhammad al buti di dalam kitabnya uh, Fi Sirah An-Nabawiyah ya. Yeah. Ha. Ya yeah. sering kali kadang-kadang yeah, orang nak buat pondok, ya yeah, orang nak buat madrasah, kena tipu. Ya, yeah, uh, kadang-kadang pondoknya terbakar. Ya yeah, orang akan menggunakan hujah. Ah ha, tulah. Yeah, maknanya tak berkat pondok tu. Ah macam tu orang akan guna hujah, ya. Yeah. Kadang-kadang orang berhujah. Ah ha, tulah. Ya yeah, tak tak uh, apa orang kampung tak redha tu buat tanah situ. dia. Ya. Jadi macam itulah Ya, kita atas jalan kebaikan ni memang ujian. Ya kenapa? Karena itulah cara Allah mengangkat orang-orang yang baik. Ya Allah mengangkat darjat orang-orang baik itu dengan dengan memberikan ujian, musibah supaya dengan sabar mereka itu ya ditambahkan pahala kepada mereka itu. Ya, kerana Ya, pahala orang bersabar itu lebih besar daripada pahala orang ya, beramal soleh ya orang yang meninggalkan maksiat ya pahala sabar itu lebih besar daripada pahala orang yang meninggalkan maksiat lebih besar daripada pahala orang yang ya, sema yang sunat berpuasa sunat ya hakata dan susah payah asalkan senang akhir di dalam syurga yang ada di situ sekalian bagai-bagai kesukaan mata-mata dan telinga-telinga bahkan kesemua kemahuan nafsu dan hawanya eh yakni di syurga itu berbagai macam nikmat yang mana mata suka melihat telinga suka mendengar lidah kita suka untuk merasa hidung kita suka untuk bau eh, bau-bauan yang wangi ya yeah, susu yang manis semuanya arak semua ada di dalam uh, syurga Kesemua yeah, ke semua kemahuan nafsu dan haunya maka orang yang pandang kepada kesukaan yang selama inilah yang sebenar-benar cerdik yang pandai menjaga dan pus, dan, dan pusing kesenangan dirinya dia kata musonif ya, orang yang apa orang yang memikirkan kesenangan selama-lamanya yakni kesenangan hari akhirat maka inilah tanda orang itu orang yang cerdik ya, orang yang bijak ya lepas tu ya, kadang-kadang ya, kita nampak ya setengah tutup guru kita tu daif hidup dia ya kemudian kita bandingkan hidup dengan orang kaya ya orang kaya kereta mewah, rumah mewah. Ya. Yeah. Uh, kita bandingkan. Ya. Yeah. kita kata Tok guru ni tak cerdik, ya, yeah. cerdik lagi orang orang kaya ni. Ya, yeah. uh, dia boleh apa? Uh, ada kereta besar, ya, yeah. uh, doktor lagi dapat PhD. Yeah. Uh, ni cerdik, ya. Yeah. <laughs> Sebab tu masyarakat tak nak dengar. Ya, yeah. tak dengar cakap-cakap orang-orang Ya, yang tak ada sijil duduk kampung ya mengaji kampung ya, kenapa kerana di sisi mereka orang yang cerdik itu mengaji university ya mengaji luar negara kereta mewah ya, rumah besar ha tu dia ya, ini musibah ya. ya tapi kalau kita orang mengaji ya orang cerdik tak ya nabi nabi sebab apa Alkaisu mandana nafsuhu, Wa amila lima ba'dal maut ya? Orang yang cerdik itu Ialah orang Yang dia sentiasa menghitung diri dia ya? Dia hitung Hari ni apa salah aku ya? Aku solat tak khusyuk Hari ni aku ada menyakiti fulan dan fulan Hari ni ya, Aku ada apa? Aku ada menyakiti hati ibu bapa aku Dia ya? Hari ini hati aku ia ada sangka buruk kepada orang lain. Ini ini orang mendana nafsu, wa amila lima ba'dal maut dan dia beramal dengan apa yang telah apa barang bekalan-bekalan untuk setelah dia mati nanti. Ya. Itu al-kaisu Nabi sebut. Ya, orang yang cerdik. Ya, guru kami selalu sebut tentang hadis ini dan apa pengejarnya tuan guru Haji Abdul Rahman. Ya. hendaklah saudara-saudaraku ketahui bahawasanya Tuhan kita tak tilik kepada elok baka dan keturunan baca baka jangan baca baqaq baqaq tu sifat Allah ya yeah. di sini baka ya yeah. jangan salah baca kepada elok baka dan keturunan yeah. Ataf termaf muradif sama ya yeah. dan elok rupa dan paras hanya semata-mata tilik kepada hati-hati dan amal-amal yang baik jua. Ya? Itulah tempat tilikan yang sebenar-benar. Ya? Jangan kita pandang kepada paras rupa seseorang. Kepada keturunan seseorang. Oh, ni keturunan orang-orang uh, berada. Oh, ini keturunan orang-orang mulia. Ya, tak. Ya? Keturunan itu tidak menentukan kemuliaan seseorang. Itu di sisi Allah SWT. Tak. ya, tetapi kemuliaan seseorang itu di sisi Allah ialah hati dia ya sebagaimana sejauh mana hati dia itu uh, iman dia ya, kuatnya bertaut kepada Allah Subhanahu wa taala ya hati itu bersih daripada sifat-sifat mazmumah hakata maka ini satu kemujuran yang amat besar bagi kita yang hodoh hodoh baka dan hodoh rupa ya yakni kalaulah ya Allah menilai seseorang itu daripada rupa paras dan daripada keturunan maka bagaimana dengan orang yang lahir daripada keturunan yang kurang baik keturunan biasa dan bagaimana orang yang lahir rupa di muka apa hidung dia tak mancung ya mata dia tak bulat ya hitam pula tu gemuk lagi ya <laughs> pendek lagi tak ya maka sebab itu muslih kata mujur Allah tak pandang kepada paras rupa, Allah tak pandang kepada baka. Tetapi Allah pandang kepada hati seseorang. Walaupun buruk hodoh muka seseorang itu, walaupun daripada baka yang tak baik, ya, hatta walaupun anak zina sekalipun, tetapi tetap kemuliaan takwa itulah yang diutamakan di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya. Kerana hati dan amalan-amalan itu dapat dibaiki. Ya, hati dan amalan dia dapat dibaiki ya dia boleh di uh, perbaharui ya berbeza dengan rupa itu semakin hari semakin susut ya semakin hari semakin susut ya ya lagi pula keturunan dan juga paras rupa ini dia bukan usaha kita itu pemberian Allah ya, berbeza amalan ya dalam menjaga hati itu adalah usaha kita ya maka sebab itu dia mempunyai kedudukan yang tinggi ya, di sisi ya, nilaian Allah Subhanahu wa taala ya maka silakanlah saudara-saudaraku dan anak beranak membaiki akan hati-hati dan amal masing-masing beri jadi baik kerana mati itu satu perkara yang Tuhan tak beritahu kepada siapa-siapa masanya ya, ya. jadi Musa ni pesan ya wahai anak-anakku saudara-saudaraku ya baiki hati dan amal masing-masing ya amal dia sini ya kita kata amal itu ada dua Amal zohi dan juga amal yang batin. Amal yang zohi dari sudut akidah. Ya? Dengan mempelajari ilmu akidah. Amal yang zohir itu dengan kita mempelajari ilmu fiqah. Ya? Den, uh, bagaimana kita hendak membaiki hati? Dengan ilmu tasawuf. Jadi, lengkap. Tiga ilmu. Ilmu akidah, ilmu fiqah, ilmu tasawuf. Ya membaiki akan hati-hati dan amal-amal masing-masing. Ya, kenapa? Kerana kalau kita tanpa ilmu kita tak dapat membaiki hati kita. Kita tak tahu mana sifat mahmudah, mana sifat mazmumah. Bagaimana untuk kita mengeluarkan sifat mazmumah dari kita, dari diri kita. Ya, begitu juga bagaimana untuk kita mengesan bahawa itu adalah mazmumah dalam diri kita. Ya. Sebahagian orang dia tak tahu bahawa dia sedang bersifat dengan sifat mazmumah. Dia tak sedar. Sebab apa? sebab dia tak pernah belajar apa itu hasad dengki, dia tak pernah belajar apa itu wujub, dia tak pernah belajar apa itu riak. Dia tak tahu. Ya. Yeah. Jadi bahaya sebab itu ilmu orang yang berilmu itu lebih baik daripada orang yang beramal tanpa ilmu. Ya. Yeah. Ya yeah. begitu juga dalam bab akidah, ya. Yeah. Mungkin kita tersalah dalam akidah kita dengan sebab kita belajar secara berguru ya belajar satu persatu maka kita mula memahami oh di sini ada salah selama ini aku eh, terkuatkan salah dalam bab ini ya dalam sifat wahdaniyah Allah dalam sifat wujud Allah dalam sifat kalam Allah ya <coughs> Begitu juga di dalam ilmu fiqah Ya Kadang-kadang kita salah ya? cara sembahyang yang betul Kita tak tahu Ya Rukuk tak betul ya? Al-Fatihah kita tak betul Banyak Ya Maka dengan sebab belajar kita akan Dapat perbaiki apa yang salah Ya Tapi kalau kita tak belajar Maka bagaimana kita nak tahu Di mana kesalahan kita Maka itu manfaat daripada Faedah daripada belajar ya itu jangan uh, belajar ni jangan malu ya dia kena ada sifat tawaduk dalam diri kita kerana ilmu itu dia tidak akan datang kepada orang yang takabur ya orang yang sombong diri ilmu tu dia tak nak datang ya dia datang kepada orang-orang yang sanggup untuk merendah diri ya sebagaimana air dia mengalir kepada tempat-tempat yang rendah dia tak mengalir ke tempat yang tinggi dia tak naik ke atas dia turun ke bawah Itu air ya, Begitu juga sifat ilmu Ilmu ni dia sifat Dia mengandir ke bawah ya? Jadi orang yang rendah akan dapat banyak ya? Orang yang tinggi dirinya Yang sombong Dia dapat sikit Dia tak dapat banyak ya? dia, Kerana dia terhijab ya, eh, Dia ter, terhijab Baik beri jadi baik kerana mati itu satu perkara yang Tuhan tak beritahu kepada siapa-siapa masanya. Lagi pula mesti saudaraku kena tahu bahawasanya orang-orang yang elok bakanya dan rupanya itu pun sekiranya jika jahat hatinya dan amalnya maka akhirnya sehabis-habis hodoh Rupanya Ya yeah. Apa kata Musanif Tengok Orang-orang yeah. yang elok baka Dan rupa Tapi kalau hati dia jahat Ya yeah, Hati tak baik Maka akhir dia tu Tak baik juga Ya yeah. ha, Jadi Ukuran Pengakhiran seseorang itu baik ataupun tak baik itu adalah hati dia, ya? bukan di atas paras rupa maupun keturunan seseorang. Dan kita yang hodoh baka dan rupanya, ya, ini kita tak handsome, ya. Ya? rupa tak lawa bukan daripada baka yang baik bukan anak sultan bukan anak menteri ya tetapi dengan sebab hati yang baik maka pengakhiran yang baik dan rupanya pun asalkan baik hati dan amal maka akhirnya di akhirat mesti elok rupa dan mukanya ya maka akhirnya di akhirat orang ini di akhirat dia akan baik elok rupa dia ya, eh, kerana dia akan masuk ke dalam syurga dia akan mendapatkan nikmat yang banyak ya, eh, orang yang baik baka orang yang baik rupa tetapi busuk hatinya ya, eh, besok dia akan direbus di dalam api neraka wa ya subillah eh? seperti bulan yang penuh purnama bersinar binarnya ya eh? itu kata Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam di dalam hadis Al-Bukhari wal Muslim innallaha yeah. la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum Sesungguhnya Allah Ta'ala itu tidak melihat kepada rupa para seseorang dan juga harta seseorang. Tetapi Allah Ta'ala melihat kepada hati seseorang dan amalan seseorang. Ya. Kalau begitu sehabis-habis bodoh, baca bodoh, jangan baca bodah. Ha, ya. Sehabis-habis bodoh orang-orang yang hodoh bakanya dan rupanya dan hodoh hatinya dan amalnya. Ya. Yang ini, Musa ni nak kata, engkau ni dah lah hodoh baka, baka tak baik. Rupa pun tak baik Hati pun busuk ha, ya. ya Sehabis-habis bodoh ya. Maka janganlah saudara-saudaraku Berasa cerdik Yang pada hakikatnya Dibilangkan bodohnya ya. Ha, jangan ya. Supaya ya, di sini tanbih supaya musonif bagi peringatan kita ni menilai itu dengan nilaian yang betul. Ya, ha, jangan nilai dengan salah nilaian ya yeah? ada orang menilai seseorang itu di atas harta dia. Oh dia ni harta banyak. Maka dia ni baik. Ya. Yeah? Oh dia ni jawatan dia besar, dia baik. Oh dia ni ada sijil besar, baik. Ya, yeah? oh ni orang ni. Oh tak ada sijil. Oh tak tak masuk universiti. Oh orang ni tak ada tak ada duit. Hmm. Tak ada pakai orang ni. Ah, ha, dia. Ya. Yeah? Itu uh, orang tak tahu timbangan yang betul di dalam menilai. Ya, ya. orang tak tahu timbangan yang betul di dalam menilai, ya. ya sebab tu eh jangan jangan terikut-ikut ya dengan masyarakat sekeliling kita, ya. Lain kalau kita bermasyarakat dengan orang-orang yang ya tolabah, ya para penuntut ilmu, ya mereka akan faham. Ya tapi macam mana kalau kita bermasyarakat ya bekerja bila <tuh> akan kerja kita dengan orang-orang yang ya lagu ya tak ingat masjid ya tak ingat uh, majlis ilmu ya tak ada semua tu ya mereka tak faham tentang uh, para ulama ya semuanya ya hey saudara saudaraku berapakah harga Mata pelihat yang Tuhan beri kepada kita Yang dapat kita dengan dia Dengan dia melihat Dengan dia dengan sifat pelihat Melihat Dia kata Musa ni apa hey, Harga Sifat pelihat yang ada pada mata kita Yang Allah berikan kepada mata kita ini Kita dapat melihat dengan sifat pelihat itu Berapa harga dia dan berapakah telinga? Berapa harga telinga? Yang bersepakai dengan pendengar, yang dapat kita dengan dia, dengan sifat pendengar itu, kita mendengar. Itu berapa harganya? Yeah. Telinga kita ini ada sifat. Sifat apa? Sifat pendengar. Dengan sifat pendengar itu, kita boleh untuk mendengar, maka berapa harga kita nak bayar pada Allah Ta'ala? Ya? Yeah. Ha, tengok. Yeah. Begitu juga dan berapakah harga lidah yang bersepakai, yang bersifat dengan pekecap yang dapat kita dengan dia kecap Benda yang bermacam-macam rasa Kita dapat rasa manis Masam, masin, gula, apa, pahit dan sebagainya Itu dengan sebab ada sifat pekecap yang Allah letakkan pada lidah kita okay. Ini berapa harga dia? Okay. Berapa harga sifat itu kita nak bayar pada Allah Ta'ala? Okay. Adakah berbaloi dengan amalan yang kita buat? dengan sedekah yang kita lakukan itu untuk kita berbaloi ke dengan apa yang Allah bagi dengan kepada kita jauh ya jauh ya tak ada tak ada sebab tu kalau kita ini dihitung dengan keadilan Allah taala apa yang Allah dah bagi pada kita dengan apa amalan yang kita buat ya tak ada eh besar nyamuk timbangan nyamuk pun tak ada amalan kita ni ya banyak hutang kita pada Allah sebenarnya ya banyak tak? Dan mengedarkan makanan di dalam mulut ya dengan lidah tadi ya, kita boleh mengedarkan makanan di dalam mulut kita kunyah ya demikianlah kamu kirakan budi Tuhan maka adakah bagi kamu harta nak perubat sekiranya jika kamu buta dan tuli dan mati lidah Ini bisu Ya, ataupun ya, tidak dapat merasa hingga akhir dan adakah tetap ini adakah pasti hilang bila kamu perubat ya, ini ya, Tuhan bagi kita ni ya. cuba kamu hitung berapa banyak nikmat-nikmat yang Allah Taala berikan kepada kamu ya. berapa banyak ya, Nikmat yang Allah berikan kepada kita Kemudian ya macam mana kita nak nilai kalau sifat-sifat uh, tersebut itu sakit contohnya ya buta ataupun ya buta tuli ya ataupun pekak ataupun tak boleh merasa mati lidah ya. kita berubat berapa ubat kita nak bayar untuk dapatkan balik sifat melihat tadi sifat pendengar tadi berapa nilai dia dan kalau kita ada ubat sekalipun, adakah ubat itu pasti akan menyembuhkan balik? Ya, boleh mengembalikan balik seperti biasa? Tak. Ya, nak kata nikmat yang Allah berikan itu tak terbayar kita. Ya, tak terbayar. Ya, sebab itu ya, kalau kita nak berkira dengan amalan yang Allah fardukan kepada kita itu jauh, ya, jauh, jauh, jauh. Maka sedarlah hei saudara-saudaraku dan taubatlah daripada segala kesalahan yang telah lepas dan rebutlah berbekal dan beramal dengan sebenar-benarnya. Ya, ini pesan Musanif. Ya. Eh, wahai saudaraku, bertaubatlah. Ya, taubat daripada dosa-dosa eh, kita. Kesalahan-kesalahan ya. yang telah lalu. Ya, dan rebutlah ya bersegeralah eh ya, di dalam melakukan ya, bekalan-bekalan amalan-amalan untuk hari akhirat besok ya, dengan amalan yang sebenar-benarnya ya sama ada amalan i'tiqadi ataupun amalan itu amalan yang berbentuk ya eh, apa fikhi yani ya, solat ya puasa zakat ya, Semayang sembahyang sunat Quran zikir dan sebagainya. Ya. Yeah. Baik. Dan fardu dan umbi fikiran itu ialah akal lagi akan datang. Kita sambung pengajian kita pada minggu hadapan. InsyaAllah. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam.